Nabi ajar tiap-tiap subuh dan maghrib, tiap-tiap subuh dan maghrib, selepas solat subuh, selepas solat maghrib, antara wirid ialah Allahumma ajirni minan nar wa as'alukal, wa as'alukal, tak siapa kuat lagi, orang lelaki atau perempuan, wa as'alukal, saya kuat lagi, wa as'alukal jannah, 7 kali. Wahai Allah, jauhkanlah aku daripada neraka. Wahai Allah, aku pohon syurga kepadamu. Aku minta syurga kepadamu, wahai Allah. Lalu berkata neraka, seandainya orang yang meminta untuk dijauhkan daripada neraka itu sebanyak 7 kali pada hari kematiannya, neraka itu berikrar dengan Allah, wahai Allah, lelaki ini memohon kepadamu untuk aku dijauhkan daripadanya. Maka jauhkanlah azab aku daripada beliau. Dia mati pada hari dia minta itu. Tapi semua orang akan digerakkan oleh Allah untuk minta. Semua. Mereka yang benar-benar dikasihi oleh Allah dan mereka yang Allah pilih untuk menjadi ahli syurga. Mulut dia ringan untuk mengulang-ulang. Allahumma inni as'alukal jannah. Al-hijratu ihlatu hadina hamal al-islam lana dina.